Penyokong Johor Darul Takzim, JDT, dilihat sengaja mencabar undang-undang liga tempatan apabila membakar suar. Beranikah FAM membuat laporan kepada AFC? Tetapi sebelum meneruskan, jangan lupa untuk melanggan saluran ini terlebih dahulu supaya anda tidak terlepas sebarang maklumat mengenai Johor Darul Takzim setiap hari. Mana-mana pasukan yang berterusan melanggar undang-undang, termasuk membakar suar di dalam stadium berisiko kehilangan hak beraksi di laman sendiri pada Kejohanan Anjuran Konfederasi Bola Sepak Asia, AFC, jika sekiranya pelanggaran berlaku berulang kali, FAM selaku badan induk bola sepak negara perlu berani membuat laporan kepada AFC agar tindakan tegas diambil, kata pensyarah kanan Fakulti Sains Sukan dan Rekreasi UTM Shah Alam, Mohamad Sadiq Mustafa. Semua ini berdasarkan kepatuhan kepada undang-undang. Setiap pasukan yang bertanding tertakluk kepada peraturan FAM dan Liga Bola Sepak Malaysia, MFL, jadi tanggungjawab pasukan untuk jaga penonton masing-masing. Setiap hukuman ada klausa berapa jumlah denda hukuman pertama dan seterusnya, namun jika hukuman itu tidak berkesan, tindakan drastik perlu diambil dengan melaporkan kepada AFC, jawatankuasa di FAM kena berani. Jika FAM tidak boleh kawal mana-mana pasukan yang degil, biar AFC tentukan nasib pasukan degil kerana mereka juga tertakluk kepada AFC dan FIFA, Persekutuan Bola Sepak Antarabangsa, FIFA. Tindakan drastik lain juga boleh diambil FAM seperti menurunkan pasukan itu ke liga bawahan sebagai pengajaran, namun saya tidak yakin dan tidak fikir mereka, FAM, akan sampai tahap itu, katanya kepada utusan Malaysia. Pada Sabtu lalu, penyokong Johor Darul Takzim, JDT, dilihat sengaja mencabar undang-undang liga tempatan apabila membakar suar sebaik sahaja tamat aksi Liga Super menentang Negeri Sembilan di Stadium Sultan Ibrahim. Untuk diketahui, JDT merupakan satu-satunya kelab Malaysia yang akan beraksi dalam Liga Juara-Juara Asia, Kejohanan Anjuran AFC. Saingan kelab elit Asia itu akan membuka tirai secara rasmi pada 18 September ini. Bagaimana menurut anda? Sila sertakan komen anda di kolom komentar.